Okey, hari ni kita akan buat makan sikit untuk budak-budak ni, tapi kena kemas dulu. Tengok ni. Mana dah letak sekali. Kita cari tempat mana yang sesuai untuk letakkan basikal. Jai, angkat basikal. Okey, ini dia lubang untuk kita menuju ke atas siling. Okey, ni ada tangga. Okey, kita cuba naik dulu. Ini ada tangga extension untuk kita berpijak. Okey. To a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. Okey, selesai. Caranya handle basikal tu kita letak ke bawah, bukan tayar dekat bawah, handle je kat bawah. Okey. Kita tengok. Macam ni. Letak dekat atas. Palang ni. Okey. Okay, so settle. Nak letak basikal kat mana tak tahu. Jadi kita boleh letak macam ni lah. Banyak lagi ruang tapi berhati-hati. Okay, sebab siling rapuh boleh jatuh ke bawah. Okay.